Maaf. Berpengalaman. Okay, sudah on. Okay, kita tengok di depan. Okay. Okay. Nampak bahkan? Jelas bahkan? Dalam live pun jelas bahkan? Ada live sudah? Ada. Ya, sudah start. Okay, so clear bahkan dia punya ni? Nampak. Nampak ya? Okay. Ni yang saya suruh kamu tengok. Nanti kamu boleh tengok juga lah lepas habis live ni. Kamu boleh tengok video video QR chapter 7. Okay, untuk tolong kamulah. Boleh share dekat general please? Boleh share juga dekat grup kuliah. Ke mana-mana lah, share saja. Okay. Ya, share di status pun dah apa. Okay. Alright, so I think ini adalah antara chapter yang intimidating lah. Tapi to be honest with you, kalau kamu sedar, okay, Mr. Rini, hi Joe. Okay, okay, let's go batch. Okay, so kalau kita tengok ni kan, yang penting kamu tahu je apa dalam tu. Kamu kena conscious je apa dalam kamu punya bekas tu. Apa dia punya, apa ni? Dia punya solution. Dia sifat apa? Dia sama ada acid, base, salt atau buffer. Dan yang paling student paling tak suka apa? Kenapa? Okey, kamu kena tahu dulu. Kalau reaction berlaku, barulah kita akan anggap. Kalau reaction berlaku, baru kita buat I stable, ICF table, whatever. Tapi kalau enggak, jangan. Okay? Jangan terus membuat equation, buat I stable semua. Kadang-kadang dia hanya perlukan MAV, MBVB je pun. Kan? Okay. So, mari kita tengok dulu. Okay, ini adalah beberapa jenis solution yang wujud, iaitu acid. Okay, sama ada strong acid atau weak acid. Base, sama ada strong base atau weak base. And then kita ada salt. Okay. Yang mana kita ada soluble salt yang kita just buktikan pH-nya menggunakan kualitatif tu, yang itu adalah kita kasih pecah dia and then kita identify kan dia datang dari mana, and then insoluble salt, okay, yang ini yang 7.3. Saya tambah nota di sini adalah 7.3. Yang ini yang ada KSP value. Kemarin saya sudah sentuh tapi saya rasa saya akan sentuh lagi hari ini sebagai penutup sebab dia macam free for marks. 4 markah free. Jadi kalau tidak dapat ni agak sayang lah sebenarnya kan. Okay, and then buffer. Okay, buffer ni adalah campuran antara salt ataupun conjugate base dengan weak acid yang akan membentuk acidic buffer. And then yang satu lagi adalah salt ataupun conjugate acid dengan weak base yang akan membentuk basic buffer. Nama acidic buffer berdasarkan weak acid. Basic buffer berdasarkan weak base. Okay, tapi formula dia lain-lain. Okay, dua-dua formula dia dipanggil sebagai HH. Whatever lah, Hadri, ya Hadri, boyfriend Hadri. Namanya Henderson-Hasselbalch equation. Equation bio. Lain pula. Okay, jadi dia ada. Okay, so inilah dia punya equation. Okay. And then, apa lagi yang penting di sini? Satu lagi yang penting inilah kena tahu pH tambah pH sama dengan 14. And then kena tahu percentage of ionization ataupun percentage of dissociation, benda yang sama. Change over initial. Okay. Next, kamu kena tahu kalau weak. Okay. Semua dalam ni adalah reversible. Except bila kamu tambah something kepada buffer. Okay. Ataupun kita panggil sebagai buffer action. Okay. Dan yang kedua adalah soluble salt ni. Dan juga satu lagi lah sebenarnya titration, bila acid dan base. Tiga-tiga tu adalah one way. So bila one way silakan masuk. Okay. Jadi kalau one way dia akan pakai ICF table. Itu je yang penting. Okay. Untuk penerangan lebih lanjut dan mendalam boleh tengok dengan ini. Sekarang kita mau fokus on jenis-jenis soalan yang wujud. Okay. Apa jenis-jenis soalan yang wujud dalam chapter ini? Okay. Alright. Okay, hello semuanya. Hi, thank you for the gift. Ada soalan ke di live? Belum ada. Okay, mari. Okay, masuk. Okay. Alright. Jadi, kita mulakan. Kita akan pergi dekat negeri mana hari ini? Kau ini endothermic, exothermic. Okay. Okay, saya nak membincang ni. Ini apa ni? KMPH. Bolehlah. Mau start KMPH kah?
Atau kita start daripada yang mana tu? Mana KMK tu? KMK punya menarik sebenarnya. Ini kah? Ah. Okey. Tapi saya mau pergi dulu. Sebelum saya pergi KMK, ada baiknya saya pergi sini dulu. Sekejap. Tak, saya mau kamu faham dulu. Preparation of buffer tu. Okey. Pulau Pinang. Pulau Pinang kah? Ini kah Pulau Pinang? Oh, panjangnya. Okey. Okey. Okey, moderator boleh main peran. Kita start dengan this one. This is KMPP. Okey, kita tengok dulu. First, be conscious dengan apa dalam ni. Okay, let's have a look. Apa dalam ni sebenarnya? Oh my God. I'm gonna screenshot this. KMPP. KMPP. Pulau Pinang. Aruna Stella. Okay, let's have a look this question. Okay. Boleh nampak ya di rumah? Di dom, di asrama, di mana pun anda berada. Okay. Okay, kita ada. Okay. First, jangan intimidated dengan soalan begini. Memang panjang, tapi baca satu-satu. Identify aja dulu. Okay, kita ada 0.2 molar hydroxylamine. Okay. Ini salah satu daripada derivative of amine yang kamu akan dengar di chapter SEM 2 nanti. Sabar. Nanti. Okay. Dia bilang prepared by dissolving a compound, the compound with water in a 250 ml volumetric flask. Okay. Given that hydroxylamine is a weak base and partially ionized with Kb. Okay. Determine the pH. Okay, itu soalan pertama sebenarnya. Okay, soalannya adalah dia campur apa-apa kah? Tidak. Dia just larutkan NH2OH itu dalam water aja kan? Okay, jadi kalau kita kembali ke kita punya paksi yang teguh tadi, dia kategori mana? Dia kategori base kan? Cara kau tahu dia base? Dia ada bagi nilai Kb. Okay, ada bagi nilai Kb base. Lepas tu base dia strong ke weak base? Obviously. Dia sudah bagi tahu kan. Jadi kita berpegang di paksi yang tu. Mana sudah tadi tu? Ini kah? Ini kah kau? Yes. Okay. Jadi kita sudah tahu dia adalah weak base. Oh my God, dia sudah bagi tahu dalam soalan. Makanya conscious baca soalan. Weak base. Jadi kalau kita ada weak base, kita buat apa first step kita? Buat equation dulu. Apa equation dia? Pecahkan dia. NH. Oh my God. Okay, kita kasih kecil sikit. So we're gonna... Nampakkah soalan tulisan tu? NH2OH. Okay. Aqueous ya. Di sini di chapter ini wajib phase ya. Lepas tu sebabkan dia weak, apa kita punya pengajaran? Kalau weak kita tambah dengan wajib tambah H2O sebab dia weak. Lepas tu H2O adalah liquid. And then kita buat apa? One way atau reversible? Reversible. Okay. Okay. Boleh? Boleh. Okay, dapat apa ni? Dapat NH2OH. Kalau kau tidak tahu kan dia mau jadi apa kan? Kau tahu ini base kan? Base dia akan hasilkan apa? OH minus kan? Lebihnya dekat sana. Lebihnya. Jadi kau buang apa? Jadi kalau kita tidak mau confuse, ini kasih pecah ni. Ini akan dapat H plus dan OH minus kan? Jadi ini sudah pergi sini kan? Maka sakibakinya ini akan pergi sini lah kan? Jadi kita meletak macam mana? NH NH2 kekalkan OH2 plus. Macam tu. Bukan NH3 ya? Bukan NH3 OH minus OH plus pula, tidak, salah. Are we good? Yep. Okay, settle. Ada soalan? Ada ditanya di-upload di YouTube kah? Iya, nanti dia akan di-upload di YouTube. Okay. Oh, boleh juga begini dia bilang. NH3OH plus. Sekejap. Saya betulkan dulu. Sekejap, sebelum tu. Mari kita tengok. Dia punya structure macam mana. NH2OH. Okay. Oh ya, di sini pula H plus melekat. Sorry, maafkan saya. Di sini dia melekat, guys. Bukan di ini. Bukan di O. Okay. Betulkan ya. It can be NH3. Yeah, it's supposed to be NH3.
NH3OH+. So kalau dia NH2OH2 kan? Ya boleh. Bergantung kepada Boleh lah. iya. Ya. Oke lah. Boleh ya? Oke. Boleh ya? Boleh. Ini strukturnya. Oke. NH3OH+. Tapi sebenarnya kan plus itu bukan dekat H2 tau. Sepatutnya lah. Kalau mau betul-betul paling terpaling, sebenarnya plus itu dekat. Kau kenapa kok di sini? Dia pergi dekat sini. Sebab di sini, bukan di sini. Tapi kan dia satu spesies tidak masalah. Asalkan dia NH3. Nah, jadinya. NH2 jadi NH3. Boleh? Oke. Alright. Lanjut. Boleh? Oh, apa yang tertinggal? Tertinggal apa nih? Tertinggal face. Mesti ada face. Oke. Dan ada soalan? Ya, apa soalannya? Kalau saya letak macam tadi, saya salah lah equation saya. Macam mana yang mau cakap? Cuma salah tadi tuh. Kan kalau dia sama NH3OH kan. Memang NH2OH+. But they put NH2OH2. Dia buat NH2OH2. Equation itu salah kan? Equation tu dia mungkin akan tolak satu markah lah. So spesies tu salah. Sebab yang buat bond dengan H2 dia begini sebenarnya. Macam mana mau ingat nih? Okey. Macam ni ya. Ini kan contoh NH3 kan. NH3 kan jadi apa? Kalau NH3? NH4 plus kan. Okey, sebab apa dia jadi NH4 plus? Sebab sebenarnya dia jadi base tu sebab N tu dia asalnya begini. Okey, dia ada lone pair. Dia bergabung dengan H+, dia akan buat dative bond dengan H+. Sebab tu dia melekat di sini. Dia melekat dengan N. Bukan melekat dengan O. Oh ya, okay. Just Faham? OH2 pun kena draw kan? Itu untuk SEM 2. SEM 1 kita tidak particular on that. Ini tiada masalah. Mau letak di sini pun tiada masalah. Janganlah. Di sini atau di sini aja. It's hydroxide, okay? Cuma nanti SEM 2 memang kita akan particular sikit lah. Negatif tu mesti dekat sini. Boleh ya? Okay. Alia race. Are we good? Ya, ada lagi soalan? Oh, kalau macam mana kita mau tahu dia weak base ataupun tidak, Nina? Ada clue di sini. KB. Only yang ada KB adalah weak base. Macam mana kita tahu dia base? B base. B itu adalah base. K itu adalah dissociation constant. Base dissociation constant. Kalau dia strong base, dia tiada KB. KB dia sama dengan 1. Understand? Sebab dia fully dissociate kalau dia strong base. Ini weak base, maka dia punya nilai sangat kecil. Okay? Dia bilang kena hafal kok. Oh, enggak payah hafal. Okay. Good luck. Okay, boleh ya? Okay, so saya akan jimatkan ruang di sini. Okay, terus ya. Okay, lepas buat equation, apa kita buat? Buatlah ice table. Ice ke ICF? Ice. Kenapa ice? Sebab dia reversible. Sebab reversible. Kalau kamu yang di studio ni, yang di DK ada soalan, tanya aja ya. Apanya? Oh, Aruna Stella cakap weak base mostly ada N di depan. Iya, Ya, kayaknya. betul juga. Tapi ada satu weak base yang famous juga, yaitu yang ada begini. Dia ada N lah sebenarnya, tapi bukan di depan. Dia macam ni. CH3NH2. Ini pun weak base juga. Dia sebenarnya basically keluarga-keluarga nitrogen ni yang ada ni. Yes, ya. Yeah. So time bila kita nak tahu dia pakai mol atau molar. Very good. Okay. Ini kita mau teruskan ni. Okay. Bila kita mau pakai mol atau molarity dalam equation, dalam kita punya table tu, kalau ada change of volume, ada perubahan volume, kita pakai mol. Tapi kalau tiada perubahan volume, pakai concentration je lah. Okay. Okay, semua orang setuju di sini adalah ice table kan? ICE. Okay. Initial change equilibrium. Menjawab soalannya yang di DOM itu. Kiki main long. Apa dia?
Boleh? Betul. Mantap. Okey, boleh pin dia punya komen tu? Change of volume. Si Ciciman Cici elemen lau. Si anu. Alden. Okey. Okey, mari. So, berapa concentration NH2OH? Oh, tu lah sudah dibagi. Initialnya berapa? 0.2. Okey, kejap. Dia is a water. Okay, given that. Oh, okay. 0.2 aja lah kan? Ini apa? Dash. Ini? 0, 0. Ini? Are you on the right track? Ya, kita on the right track kan? Okay, lepas tu? Minus X, plus X, plus X. Okay, lepas ini akan jadi 0.2 minus X, X, X. Boleh? Yes. Boleh guys? Boleh. Okay, lanjut apa lagi? Ekspreskan KB. Okay, ekspreskan KB. Okay, mari. Okay. 100 orang sudah okay, mari. Tak boleh kita berlawak-lawak ni. Okay, so KB sama dengan ekspreskan concentration NH3OH plus concentration OH minus, okay, over concentration NH2OH. Alright. And then kita ganti masuk KB dia bagi kan? 1.7 exponent negative 8 and then NH3OH plus adalah X and OH minus pun X 0.2 minus X. Okay, before we go further, disebabkan dia punya KB ni sangat kecil, maka kita assume since KB is very small. Okay. Ya, apa soalan terakhir? Bila sejak produk to 0. Bila dia produk 0? Produk to 0 kan dihasilkan. Oh, ini kan produk. Ini maksudnya initial kah? Dia initial dia 0. Kenapa initial dia 0, guys? Belum pun terhasil. Belum wujud lagi di awal-awal initial tu. Boleh? Okay. Ya. Okay, good. Good question. Macam mana kalau tidak assume? Boleh. Tapi dia akan jadi panjang. Settlekan kuadratik. Okay. Sebenarnya kalau ikut silibus lama, kalau 10 to the power negative 8 ni wajib assume. Tapi ikut silibus baru, dia terima je dua-dua. Good tips for today. Jadi kalau kau pening assume ke tidak assume? Okay. Yes, yang kita assume bila 10 to the power negative 5, negative 6 dan so on. Yang kecil-kecil. Jadi kalau 10 to the power of negative 4 jangan assume. Ini kena buat kuadratik. Boleh people? Kuadratik macam mana ejaan dia? Quadratic. This one assume. Okay, sebab dalam silibus lama dia ada 5% rule. Dan tak payah. Jangan kasi pening kepala. Okay. Nina, kalau nilai K dia, nilai K, when the value of K is this one and this one. Kalau nilai K adalah 10 to the power negative 4, negative 3 and so on, you do quadratic. Kalau dia adalah 10 to the power negative 5 dan kecil, makin kecil, so kita assume saja. Assume apa? Assume K is very small. Okay? So apa efek dia kalau K is very small? So kesan dia adalah 0.2 minus X seolah-olah jadi 0.2 juga. Okay, itu kesan dia begini maksudnya guys. Tengok. Maksud KB is very small, dia punya change ni macam tidak berlaku. Jadi 0.2 berkurang sedikit, celah-celah gigi dapat balik 0.2. Begitu maksudnya. Understand? Yes. Itu maksud dia. Kita assume. Jadi kita pun lanjutkan. Apa kita lanjutkan ni? Jadi salin balik 1.7 exponent negative 8 standby calculator. Okay, akan jadi x square over 0.2. Okay, berapakah nilai x? 5.8.
831 Exponent negative 5. negative 5. Okey. Soalan cari apa? Dia mau Dia mau pH. Okey. So pH. Okey. Disebabkan ini adalah base, dia tidak boleh kira pH direct kan? Dia ada ni je kan? Yes. jawapan skema dengan jawapan yang saya dapat beza sikit sejak kira salah kah saya? Dia ada, kalau untuk soalan ini, beza tu berapa? 5.83 masih boleh terima. Sebab tu saya bilang selagi belum final answer, jangan bundar awal-awal lah. Okay? Kalau 5.8 mungkin dikira salah lah kali ya. Kalau 5.8, 1 decimal places. Okay, 1 decimal place. Alright? Ada lagi soalan? Kalau 0.2 minus x tu dekat numerator pun boleh assume kah? Dekat numerator? Boleh. Tapi tidak mungkin dia dekat numerator. Sebab apa? Ini di bawah ni datang daripada ini. Kalau ini berada di numerator, something wrong. Understand ya? Atau boleh jadi kalau benda tu ada awal-awal di sini. Tapi in this case, sebab ini adalah base dan acid, weak base, tiada benda tu. Okay? Alright, by the way, kita lanjut ya. So, ini adalah mewakili concentration OH minus kan? So, H this one. Okay, this one, saya letak unit molar ya, so you understand. Ini adalah concentration dia. Okay, after that, apa kita buat? Kita kira pOH sama dengan negative log concentration. Terus masukkanlah value dia. Okay, take calculator please. 4.23. Okay. pH, dengar betul-betul. pH 2 decimal places je. pH tiada 3 decimal places. Okay, jadi pH dia sama dengan 14 minus 4.23. What is it, guys? 9.77. 9.77. Boleh yang di rumah? Yang di studio? 154 orang. Yes, studio. Yang di studio dan yang di rumah. Okay. So that's how you get. So macam kita dapat markah ni. How do we get marks from here? Dapat dari equation, Okay, equation 1 markah, table, table 1 markah, expression 1 markah, assume 1 markah, dapat OH 1 markah, POH ganti ini 1 markah, dan last kali H 1 markah. Okay, that's how you get marks from here. Ada soalan lagi? Ini adalah soalan apa tadi? Boleh pin. Ini adalah KMPP. KMPP. is table included inside the box? Is table included inside the box? Is table included inside the box? Table box. Equation. Maksudnya table tu dalam equation. Macam ni? Begini kah? I mean like the equation tu dibagi box juga kah? Dalam table. Yeah. Like di atas. Oh, begini, buat box begini. Asal kau bahagia. So dekat set KMG dia punya exponent negative 4 tapi dia assume juga. Sebab dia bilang KB is less than 1. Okay. Sebab tu dia bagi je sebenarnya. Sebab tu dia bagi je markah sebenarnya. Nanti kita tengok. Okay. Tapi itu apa tu? KB kah lagi? KB kah juga? Tak maulah KB 2 kali sebab KB sudah keluar tahun lepas. By the way, kita tak target KB tu keluar lagi tahun ini. Buffer. KB sudah keluar tahun lepas. That's why saya tidak mau fokus banyak point ini. Okay, saya mau bagi tahu je bila masa tidak. Okay, begini. Kalau kau mau selamat, kau tidak mau apa, kau buat je kuadratik. InsyaAllah diterima jawapan kau. Sebab paling-paling pun kau akan hilang 1 markah di sini je. Ni, assume ni. In which dia akan terganti dengan markah kuadratik tu balik. Asalkan kau jangan pening pula buat kuadratik tu di sini. Itu je isunya. Dapat box boleh kah? Dapat box di mana? Dekat ini. Kenapa? Habis ink pen? Boleh je. Kalau tidak buat box pun tiada. Yang penting guys, ini selari. Ini selari dengan ini, this one selari dengan ini, this one selari, this one selari. Boleh. So after this buat KMK trial please. Boleh. Nanti kita pergi KMK ya. Okay. Mari kita habiskan ini dulu. Boleh? Boleh. Okay. So, in a separate conical flask. Apa ni?
Apa? Ini direkan dengan ini, menghasilkan ini. Gue suka ini. Okey, apa ni? Kita kena identify dulu ni. Okey, kalau kurang pro kita lukis beaker je. Kalau pro kita lukis apa? Kita lukis apa? Satu ini burette dengan ni. Gitulah. Kalau mau. Tapi mana-mana je, tiada masalah. Okey, kau lukis ada 2 bekas. Okey, kau ada apa sekarang ni? Apa? This is. Ya, ini kita bagi dah. Ini nombor 1, ini nombor 2 ya. Okey, so nombor 2 sekarang ni. Okey. Apa soalannya guys? Kita ada 25 hydroxylamine dengan ini. Write the equation. Oh, ini tidak payah kira ni. Ini identify sejak kan? Okey, jadi apa-apa buat equation dulu lah. Buat equation. Tak payah kira guys. Jangan kira. Dia bukan suruh kira pH. Okey. Apa equationnya? Antara siapa? Hydroxylamine. NH2OH. Aqueous. Apa ini? Aqueous. Dengan HCl. Okey. Mau tanya. One way reversible. Kenapa one way? Kejap, ini adalah base kan? Ini weak base, ini strong acid. Okey. By right, asal tindak balas acid dan base, tidak mungkin dia boleh kembali. Once you sudah melalui titration ini, tindak balas antara orang dua ni, dia tidak boleh patah balik. One way. Kalau weak acid memang kena tambah H2O. Yes, kalau weak, asal weak. Okay, mazhab saya ya, mazhab saya. Kalau weak, tambah H2O. Sebab, kalau lah contoh, kalau lah kan, ada certain skema tu dia tidak letak, tiada masalah. Tapi kalau dalam case base ni, coba kau tengok bah. Kalau kau tidak letak base, gimana yang mau cakap? Kalau kau tidak letak air ni, dia tidak membantu dia. Macam mana kau mau dapat OH- tu? Kau akan cakap, ini dia OH-. Lepas tu kau akan jat NH3+. Dia akan lari. Dia ndak ni lah. Yes. Okay. Asal weak, kita letak je H2O untuk senangkan kerja. Yes. Wow. Titration always one way kan? Yes, titration always one way. Kenapa titration always one way? Okay, saya terangkanlah dulu. Jangan sampai saya lukis. Okay, begini kan? Kan ada begini. Okay, ini yang kamu buat dalam lab kan? Adakah orang sudah titrate, dia tuang balik pergi sini? Tiada. Ataupun ini sudah terlebih, terpatah balik masuk ke dalam. Tak boleh. Jadi dia one way. Titration is always one way. Okay, apa lagi soalan? So, ada tips kah itu macam mana mau ingat strong and weak base of acid? Adalah selaya Apa dia? Apa tipsnya? Adalah selaya. Kumpulan. Metal dengan OH. Itu adalah metal dengan OH. Itu strong base. Okay? Boleh? Satu lagi, dalam soalan, kalau soalan, apa? Kalau soalan, if, saya tulis ayat sini, if question, give or ask. Dengar? Kalau soalan bagi atau tanya pasal K, tidak kisahlah KA, KB, KSP. Semuanya adalah tanda-tanda dia reversible. Semua tanda-tanda reversible. Kalau dia Ka reversible maksudnya weak acid. Kalau dia Kb maksudnya dia weak base. Kalau dia KSP weak apa? Weak salt. Tiada. Kalau dia ada maksudnya ini adalah insoluble salt. Jadi asal dia bagi nilai K maksudnya dia reversible. Dia bukan one way. Boleh? Okey. Pasal pertanyaan saya lagi. So kalau KC KP samalah. KC KP kan reversible. Tapi salah chapter guys, salah server. Chapter lain tu. Okey. Boleh. Okey, lanjut ya. Okey, apa produknya ni? Okey. Mari kita pecahkan ni. Apa soalan? Apa soalan? Kat skema kenapa HCl liquid state? Liquid kah? Mana ada? HCl is larutan lah. Skema?
Mana? Salah. Aqueous. Saya betulkan skema. It's aqueous ya, bukan liquid. Apa lagi soalan? Sebab kan acid dan base mau dissociate in water kasa. Yang tadi tuh. Oh yang tadi tu, sudah tadi kan. Sudah kita letak air tu sebab sebab dia weak kan. Untuk tolong dia dissociate. Yang weak letak air sebab kita mau tolong dia dissociate. Itu je. Boleh? Apa lagi soalan? Buffer region. So tiada kaitan QS-nya, tapi how to determine buffer region dekat graph titration. Okey, kejap lagi, sabar. Nanti kita akan pergi titration ya. Sabar kimbap. Okey, nanti ya kebab ya sekejap ya. Nanti kita akan pergi. Nanti kita makan kamu ni. Okey, enggak apa. Takut, enggak apa. Okey, main-main je. Okey, mari kita lanjut. Okey. So, cara mau tentukan ni. So H macam tadilah, ini akan pergi kan? Jadi N O H. Oh, bergabung teruslah ni kan? Aqueous. Betul. Tiada water di sini. Boleh? Okay. Alright. Lepas tu dia sudah tentukan apa ni? Dia mau tentukan garam itu apa? Formation of the salt sudah. Okay. Lepas tu dia sudah tentukan acidic, basic atau neutral. Tidak mungkin dia neutral. Oh, basically. Sekejap. Dia bagi 25 ml. Okay. Alright, mari. Okay. Ya, kamu tengok dulu. Sekejap, saya bagi kamu chance dulu pening. Tengok ni, apa dia cakap. Dia dapat ini kan. Pening kan. Okay, mari. Skema jawapan dia tunjuk dengan ayat-ayatnya. Okay, mari. Kenapa tiada water? Water di mana? Dia tak campur water. Okay, dia ibarat saya tambah beginilah. NH3 Sebab dia weak base kan saja. tambah, Tiada water. iya, tambah HCl. Dia akan dapat NH4Cl. Boleh? Sebab dia sudah tambah acid. Mm-mm. Tambah air lagi. Boleh? Boleh. Okey. Enggak, maksud dia tu kenapa enggak tambah water di sini sebagai produk? Kan biasanya apa? Biasanya Garam dan air. acid base kan dapat garam dan air kan. Fahamkah? Sebab tu dia tidak letak air di sini sebab ini saja pun sudah habis. Tak ada air. Boleh. Kalau dia tidak payah, kalau kau balance, kau mau datang air dari mana? Tiada. Okey? Boleh? Okey. Kita lanjut ya. Itu dia punya perumpamaan. Okey. Sekarang kita pecahkan garam ini. Okay, so dissociate ini, kita pecahkan dia. One way reversible. Ini one way. Kenapa one way? Sebab garam. Dia bukan insoluble salt ya. Macam mana kita mau tahu insoluble salt ke soluble salt kah? Mesti kamu tanya saya. Dia tak ada KSP value di sini. Hasil titration mesti soluble salt. Adakah orang titrate tiba-tiba dapat garam tak larut di bawah tu? Tiada. Kalau mau dapat garam tak larut, dia mesti guna kaedah apa nama istilah bahasa Inggeris dia? Decomposition ataupun double decomposition. Yes. Kalau mau dapat garam tak larut, double decomposition. Itu nanti saya tunjuk contohnya. Contohnya ada. Bila mana dua garam larut bercampur, dapatlah double decomposition. Okey? Dia bilang mesti strong acid dengan strong base saja baru dapat H2O. Tidak semestinya. Boleh je kalau salah satu tu weak. Kalau contoh weak acid dengan strong base, akan ada water juga biasanya. Dalam case ini tiada. Ini sebab ini weak base. Mostly saya bagi tahu lah, mostly weak base, dia tidak akan ada air di sini. Weak base. Boleh? Weak base mostly tiada air. Okay. Alright, so this one pecahkan kepada ion-ionnya. Apa ion-ionnya? OH minus. First, kalau kau tidak tahu, kau buat Cl minus. Kan? Lepas tu yang satu lagi adalah? NH3OH minus. Ini. Plus kan? Okay. Ini dua. Okay. Lepas tu aqueous. Okay. Next. Apa kita cakap? Ini. Buatlah ayat ini. Ini from apa? Ini from apa? Ini cara explain qualitatively. Okay.
Cl datang daripada HCl. Kalau kau tidak tahu, kau refer balik ke atas nih. Kan? HCl adalah tulis strong acid. Oke. Sementara ini datang dari mana? Tuh. NH2OH. Oke, dan dia adalah weak base. Oke. Oke. Lepas itu kita sambung lagi ayat. Yang strong nih? Oke. Kalau kau tidak, kita boleh sambung di bawah ayat dia. Jadi, Cl minus will not hydrolyze lah kan? Hydrolyze in water. Oke, so khalas, berhenti di sana. Tapi NH3OH plus, NH3OH minus, OH plus, sorry, will hydrolyze. Sebuah tanya, ada orang tanya. Ada orang tanya, silakan. Apa case yang dia tambah acid terus jadi neutral? Strong. Lepas satu lagi yang bawah itu wajib tulis kase. Yang bawah mana? From. From. Oke, ini demi menggantikan ayat panjang-panjang. Ya. Boleh? Sebab skema negeri-negeri berlain-lain. Tapi ada statement ini menyelamatkan. Oke? Boleh? Oke. So, sudah cakap di hydrolyze, kita lanjutlah. So, NH3OH plus, hydrolyze kan kamu bilang. Barulah tambah air. Liquid ya. Lepas tu one way reversible. One way. Dia adalah reversible. Oke. Macam mana saya mau tahu? Kamu tengok nih equation nih. Tengok nih. Dia kan. Dia lagi. Oh iya sih. Jadi dia lah yang dihasilkan. Dia. Bukan dia. Ini. Oke. Hydrolyze kan dia. Dia akan dapat balik NH2. Sorry. NH2OH. Kenapa? Kenapa Cl minus tidak hydrolyze in water tapi dia dari strong acid? Oke, begini. Oke, teranglah. Kita tambahlah ayat sedikit supaya kamu nampak lebih jelas. Oke. Nih, siapa-siapa datang daripada strong acid, dia adalah weak conjugate base. Jadi dia tidak akan hydrolyze. Siapa-siapa datang daripada weak base, dia adalah strong. Strong apa? Strong conjugate acid. Jadi, yang strong itu yang akan nih. Yang tidak strong tidak akan. Boleh? Yang strong conjugate acid akan hydrolyze. Yang weak conjugate tidak akan hydrolyze. Boleh? Understand? Pokoknya kalau strong dia tidak akan hydrolyze in water. Yes. Yang datang daripada strong, maksudnya dia adalah weak conjugate base ataupun weak conjugate acid. Ikutlah. Kalau di sini yang acid, maksudnya dia adalah weak conjugate base. Okay? Okay? Because the concept is yang strong conjugate saja yang akan hydrolyze. Boleh guys? Okay. Menjawab soalan di rumah? Okay. Bukan aswan. Oke, boleh sering. Oke, tambah. Oke, tambah apa? Oke, di sini. Ini tambah ini. Apa jadi? H3O. H3O. Sudah dan H3O. so dia akan buang H plusnya di sini bergabung dengan H2O. Maka terhasillah H3O plus. Equals. Oke. Jadi more H3O plus produce. Disebabkan more H3O plus produce, maka pH-nya akan jadi less than 7. Tapi bukan itu yang dia mau. Dia mau apa? Identify. So, kalau pH less than 7, dia adalah acidic salt. Oke, boleh? So, satu markah sini, satu markah sini, satu markah this statement, satu markah this equation. Macam terlebih-lebih sudah markahnya nih. Berapa markah dia bagi nih? Oh, for both equation satu markah. This equation satu markah. Oh, 3. Aduh. Sebentar. Markahnya ini gabung. Satu markah. Di satu markah, satu markah. Oh, ini. Acidic itu semua.
Ini pun tiada marka. Ini aja satu marka. C. Dah. Markanya di situ. So kalau buffer, kalau dia kasih ml sama m sudah wajib kau cari concentration untuk Romas Heisenberg. Ya. Heisenberg. Anderson. Ya, wajib. Wajib. Kalau buffer, kalau dia kasih ml sama m sudah, wajib kau cari concentration untuk rumus Heisenberg. Wajib. Wajib cari the new concentration. Heisenberg? Bukan Heisenberg. Henderson Hasselbalch. HH. Awas. Sebaya. Heisenberg pun ada juga dalam kimia. Ada. Heisenberg uncertainty. Uncertainty. Okay. Okay. Okay, saya tidak mau bincang insoluble ni kah? Sorry, selimut sudah teks. Okay. Lagi mantap. Yang tadi bahasa yang dari quiz tu. Nani na, KMPH. Mana KMPH ya? Oh, KMK. KMK, mari kita pergi KMK. KMK kah? Kerja. Okay. Kalau Kelantan kerja. Kita bisa cari yang ada buffer. Okay. Buffer. Oh ya betul. Ni kah? Ya, yang menarik is D. Yang A ni sama-sama je ni. Macam tadi. Yang B lah sih. Boleh kasih pergi B terus? Okay. Kita pergi B ya. Tapi kalau guna mol saja boleh kan pasal nanti volume. Ya, boleh IL. Boleh. Okay. In a titration, 40 cm ini ethanoic acid. The endpoint is reached when ini are added. Okay. If the solution is pH 5.8, after addition of 20 ml of sodium hydroxide, determine the acid. Oh, menarik. Mari. Okay, let's have a look. Kedah. Ini Kedah. Oh. Ini memang level up sudah ni. Okay, let's have a look. Biasanya soalan suruh cari apa? pH kan? Ini soalan bukan suruh cari pH, suruh cari Ka. Dia suruh cari Ka. Dia suruh cari Ka. Berapa Ka? Itu dia suruh cari. Set Kedah ya. Okay. Question 6B set Kedah. Okay, mari kita mulakan. Titration antara siapa? Ini dan juga Nao. Okey, mari kita buat. Sebenarnya kan profesor tidak suka kamu sebut CCO Nao. Okay, sorry, ethanoic acid and sodium hydroxide. Siapa lecturer kamu ni? Tahu lah, dia bilang okay, ethanoic acid, ethanoic. Okay, lepas ni buat hashtag, bukan lecturer kamu. Okay, tambah sodium hydroxide. Yes. Cannot. Okay, alright. So dia jadi apa ni? Okay, sebelum tu, one way reversible. Kenapa one way tadi? Titration. Okay, jadi dia akan jadi apa? So this akan bergabung dengan Na. Okay. Ini adalah akan dapat Apa nama dia ni? sodium ethanoate. Sodium ethanoate. CH3COONA. Biarlah jangan jangan judge. We listen, we don't judge ya. Ya. Okay, cecona. Dan juga akan dapat H2O. Okay. Alright. Okay. Kalau dia letak pipe se. Kalau letak Soalannya. Kalau letak pipe dalam tu boleh ke reversible? Kita tanya, boleh kah?
Boleh kau terus, cuba try. Kenapa? Sorry lah saya ketawa, tapi memang wow, think outside the box. Yo, Ba, kenapa, Ba? Jangan, Ba. Dia mau cari pasti belum. Tolonglah. Bagilah jasa. Dan. Tidak. Jangan. Titration is one way. Aduh, hai. Boleh tadi outside. Dia anu bani. Jangan ya. Jangan ya, Dek. Jangan ya, Dek ya. Ya. Sestres apapun kita. Jangan begitu. Aduh. Dia saja mau menghiburkan kita petang-petang nih. Terima kasih ya. August 24. 34 ada apa? Birthday-nya nih. Oke. Oke, silakan stok tidak, Pak. Oke, Hani, boleh. Hani kan suka stok orang. Oke. Kalau Hani itu usah kerja mulu, kata ini apa sih? Oke. Oke, kita tanya ya. Oke. Dengar betul-betul. Oke, initial. Oh yes, initial change apa di bawah? Kenapa final? One way. Kalau one way it's final. Oke. Next. Small, Dek. Ini mole kah concentration dalam nih? Kenapa mole? Oke, ini yang tadi ada yang tanya tadi kan? Siapa sudah yang tanya tadi tuh? Oke, ini. Bila ada ini dan ini, ada volume kan? Jadi dia berubah kan volume dia kan? Ada perubahan volume. Oke. Sekali lagi, Ciciman Law, tulis balik. Bila ada perubahan mole, perubahan volume. Kenapa final? Sebab tidak pipe. Kenapa final? Kenapa? Tadi kenapa dia final? Sebab tidak pipe. Sebab dia one way. Kenapa dia one way? Sebab tidak pipe, mau patah balik. Betul dia tu. Oke. Initial mole ya. Boleh kawan-kawan? Boleh. Mole, unit dia mole. Ada soalan lagi? Ada. Oke. Oke. Berapa nih? Oke, sebelum tu ini dash lah ya. Awal-awal dash. Oke. NMV. So, kita baca dulu betul-betul. Berapa initial yang ini? Dia bilang 40, kita baca. Dia bilang 40. 40 ini oke. Alright. Oke, jadi 40 lah. 40 lah kan volume. Oke, apa cara cari volume? MV over 1000. Oke. M-nya berapa? Concentration CH3COOH dulu. M-nya berapa? Mau cari. Iya. Dia tidak bagi. Oh, dia tidak bagi. Oh, saya tahu sudah. Oke, kita kena cari dulu dia punya concentration. Berapakah M untuk CH3COOH? Kena cari itu dulu. Sebab tiada dalam nih. Saya highlight balik kena cari nih. One way untuk titration juga. Betul. One way untuk titration sahaja. Oke. So, saya bawa ini ke bawah lah ya. Ada lagi. Oke. Boleh kan type chat? Oke. Formulanya adalah MA VA over MB VB equals to A over B. Tidak ada kan concentration ini dibagi, so kita kena kira dulu. Berapa MA? So, dalam sisyo kalau M1V1. Tidak boleh M1V1. M1V1, M2V2 adalah untuk dilution. Kau bernasib baik kalau ratio dia 1:1 ratio. Selamatlah. Tapi kalau ratio dia 1:2 ratio, tidak selamatlah. Oke, so kita mau cari M acid. Oke, berapa? V acid berapa? 40. Oke. Berapa MB? M base? 0.1. Oke, good. V base. Mana satu? Dia bilang endpoint dicapai bila 35 kan? So 35 yang kita letak di sana, bukan 20. Oke, A over B berapa? Kebetulan 1/1. Jadi untuk case yang pakai apa tadi tu? M1V1, M2V2, selamatlah. Penggantian dapat markah. Oke. So berapakah M acid? Berapa? Tekan calculator. 0.0875 molar. Oke. So itulah dia punya. Balance kah? Dia bilang. Dah balance. CCO, NaO, CCONA, H2O. Yes, balance. Oh, sorry. Ethanoic. Balance sudah nih. Memang 1/1. Apa dia?
From equation. Okay. Ini 1-to-1 ratio. Nina, sini. Kenapa? Macam kita tahu 1/1 ni, Nina. Di sini 1, di sini pun 1. Itu kita dapat 1/1. Boleh? Okay. Ganti masuk. Okay, ganti masuk ke... Okay. Masukkan value. MA berapa? MS itu tadi 0. Saya rasa saya kena kecilkan. Betul. Kalau volume berubah pakai mol. 0.0875. Oh nah. Muat ke ni? Okey, dengar. Kita mau menuju ke arah pH 5.8 kan? Okey. Bila mau menuju ke arah pH 5.8, okey. 40 lah kan? Yes. Maafkan saya. Divide by 1000. Okey, berapa guys? 3.5 exponent negative. Orang curious dah ni. Ya, ada orang tanya? Adalah 3.5? ada natural lain. Darab eksponen negative 3. Okay. Alright. Kalau tanya, siapa kes yang dia tambah semua volume tu? Dia tambah semua volume. Kejap lagi. Okay, di sini. Sekarang NaOH macam mana? Dia mau 26. Okay, NaOH macam mana? Sama je MbO 1000 kan? M dia berapa? M dia adalah 0.1 ya, 0.1 lah. Oh, 0.1. Okay. Lepas tu, dia punya volume berapa? Okay. Sekarang, kita punya pengiraan menuju ke arah pH 5.8. Okay. Dan 5.8 ini dicapai apabila 20 cm3 of the sodium hydroxide ditambahkan. Bukannya ketika sudah 35. Itu ketika sudah end point. Jadi kita mau menuju ke arah pH 5.8. Jadi kita terus ganti yang 20. Bukan yang 35. Understand? Jadi apa function dia bagi 35? Untuk kira Nina. Understand? Faham ya? Ya. Okey. Sebab tu di sini 20%. Okey, mari kita kena Alamak, dengar suara dia. Boleh bercakap. Apa? Okey. Last. Tak boleh lah. MV over 1000. So yang tu kan? Sampai atas. Okey. Apa soalan? Tidak. Ada soalan? Berapa jawapan dia guys? 2 exponent negative 3. Okey. Cecona initially kosong. Okey, 0. H2O not. Okey, H2O tidak terlibat. Okey, di sinilah. Okey, disebabkan dia one way. Okey, dengar. Kalau dia one way, one of this akan habis. Siapa yang akan habis? Yang paling Yang kecil akan habis. Sebab apa dia habis? Kenapa yang kecil yang habis? digunakan sebab dia buffer. Kau sikit. Yes, sebab dia lah limiting reactant di sini. Konsep limiting sebenarnya di sini. Siapa yang kecil mol dia akan habis ataupun aka fully consume kita bilang. Jadi minus 2 exponent negative 3, betul. Ini pun minus 2 exponent negative 3. Ini plus 2 exponent negative 3. Macam tu. Boleh 93 orang ni. Campur dengan berapa ni tak tahu. Okey. Okey. So, selesaikan. Jadi ini akan habiskan. Okey, this one akan jadi 2 exponent negative 3. And this one berapa? 1.5 exponent negative 3. 3.5 tolak 2 jadi 1.5 kan? Exponent negative 3. Okey. Sekarang, okey. Disebabkan kita punya kolom ni pakai mol, so kita tambah extra kolom untuk yang ada value saja. Ini tips penting ni. Bolehlah kan? Okey. Dan kita kira balik dia punya final concentration. Molarity. Okey? Masukkan value dalam ni. So, macam mana mau kira dia punya final concentration?
So, mol dia 1.5 eksponen negatif 3 bahagi dengan total volume dia. Yang ini pun sama 2 eksponen negatif 3 bahagi dengan final volume. Okay, berapa final volume dia? 40 tambah 20 bahagi 1000. Okay, kan 40-20 kan? So, kita tengok balik. 40-20, itu. So, 40 tambah 20 bahagi 1000. Boleh? Boleh. Ini pun sama. Yes. Okay, yang 35 tu sebab itu kiraan sampai end point. Sekarang kita punya fokus bukan mau sampai end point. Kita mau kira sampai pH 5.8 saja. Kita mau kaitkan dengan pH 5.8 nanti. Sebab pH 5.8 hanya dicapai apabila 20 saja cukup. Jadi titration yang dibuat ni separuh jalan. Faham? Kalau soalan tu menuju ke arah end point, maka boleh. Okey. Lanjut. Berapakah? 0.025. 0.025. Yang ini? 0.0333. Okey. Alright. People, okay. Ada case di mana kita tak payah kira yang di sini. Itu kalau di sini adalah strong. Kalau lah contoh kan contoh. I want to say something ya, dengar betul-betul. Kalau contoh yang ini ada baki dengan yang ini ada baki, pH-nya bergantung sepenuhnya kepada base. Kenapa dalam kes ini kita kira dua-dua sekali? Sebab mari kita identify. Dekat hujung ni ada siapa? Ada siapa cecok ni? Weak acid. Yang ini siapa? Salt. Nah, kalau weak acid campur salt tu apa sebenarnya? Buffer. Sebab tu kita kena conscious. Dekat hujung tu ada siapa? Garam dan Salt and weak acid kan? Jadi buffer lah ni. Buffer. Okay. Keluarkan dia punya formula. Apa? Ini acidic buffer ke basic buffer? Acidic buffer. Jadi dia adalah acidic buffer. Henderson Hasselbalch. Maka kita pun keluarkan pH pKa plus log concentration of salt. Siapa salt kita? Masukkan terus. Sodium nitrogen. sodium Natrium. Ethanoate. Sodium ethanoate. Cecona over dengan cecok. weak acid kita. Ya, ada soalan? Saya ada. Ada soalan? Saya ada. Boleh. Bukan Heisenberg equation. Henderson biasa Apa? tulis. Henderson. Tuliskan. Huruf besar ya, Mas. Oke, sabar guys. Henderson. Sudah saya tulis. Okay. Hasselbalch. Hasselbalch. Okay. Okay, masukkan. Berapa pH-nya? pH-nya 5.8. Dia sudah bagikan 5.8. Okay. Dan conjugate base kata di atas dia bilang. No. Itulah tu. Cuci nak. Itulah tu. Maksud tak boleh tak garam tu. Nah, sebab ada nanya. Sama je. Okay. Boleh? Boleh. Sebab conjugate base tu datang daripada salt tu juga sebenarnya. Oh, jadi Ya? Okay. So 5.8. yep. pKa negative log Ka. Ka. Kita mau cari Ka kan? Log Plus log. Okay, berapa concentration cecona? 0.0333 divide by 0.025. Okay. Boleh shift solve calculator Ka 111 exponent negative 6. 111 Yep. Exponent negative 6. negative 6 unit Ya, Maya. Ka, tidak per unit. So that is the value of Ka. Boleh screenshot. Is it clear guys? Kalau case pose untuk cari pH tinggal tolong. Yes, betul. Siapa tu tadi tanya? August. Yes, betul August. Thank you Pluto, tolong jawab untuk August. Dia Ya. si ini. Oh, Gracie kah? Iya.
Apa tuh? Planet apa tuh? Saturn. Saturn. Okay. Thank you Saturn. Susahnya. Dapat. Soalan kedua ni saya mengakulah dia agak susah. Ha? Si Gracie tak follow ke. Dapat. Thank you. Faham sudah okay. Thank you Gimbab. Okay. Okay. Mari kita bagi kamu ni sikit. Kalau disuruh sketch. Jom. Yang tadi orang tanya anu kan. Buffer region. Buffer region di mana kan? Okay, mari. Saya August bilang Kemenes susah. Boleh. Kemenes ya. Yang bayang-bayang. Apa? Titration. Iya. Tak perlu. Okay. Ijab, kita tengok dulu skema markah ni berapa? Berapa? Sorry. Ini kah skema dia? Ini kah skema jawapan dia? Ultimate Spark. No. Bukan Sun. Oh ya, di bawah tu. Oh, patutlah tadi orang buat M1 dan M2 tetap kebetulan. Sebenarnya ni I don't agree lah formula ni, tapi tak apalah. Maafkan je Dia kan lah. 1/1. Cuma betulkan balik tu skema tu. Dia tulis di sana reversible kan. Sebenarnya dia one way. Titration bukan two way. Mungkin dia letak pipe kali ni. Okay. So markanya adalah 1, 2, 3, 4, formula atau ganti 5, 6. Betul, 6 markah. Okay. So markanya berapa sudah? Oh, sudah 97. Thank you 97k. Oh my god. Sama-sama. Thank you. Thank you yang tolong tap-tap. Yes, 1 markah di sini. 1 markah kira ini 22. 1 markah formula atau ganti. Okay, 1 markah final answer. So it's gonna be 6 mark. Sans Leo 6. 6 markah. Yep. Okay. Dalam bahasa Thailand, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Dia baca satu. Shock kah Goros? Jangan shock ya. Shock kawan. Kelas mana Ros? 37. H37. Oh, kelas hebat nih. Kelas siapa ya? Siapa? Medium Rani. Madam Raini. Oh. Geng-geng saya juga tuh. Garang kami Madam. Kayak membawa pula kita tiba-tiba. Apa? Gracie. Mau sketch? Oh, yang sketch mari. Kita sketch satu sini. Inilah kita sketch boleh. Oh yang ni. Okey, mari kita sketch yang ini. Sure. Sketch. Betul ke saya sketch tuh? Iya. Sketch the titration curve. Bendam batu mah. Ya sorry. Curve. Apa benda yang dia punya bunyi sama macam curve? Lerve. Baguslah Tasha. Laju dia tangkap. Satu kepala. Curve, lerve. Orang nak nampak. Okey. Ada 90. Ada. Okey. Boleh tak guna mic sebalik? Okey, sudah 40%. Okey, mari kita guna mikrofon balik. Okay, boleh sekali membawang di sini. Okey. Suara Jangan tu stres-stres dengar. petang-petang ni. Siapa yang stres ni? Okay, boleh dengar sudah yang di rumah? Yang di rumah. Wow. Kita target 200 lah petang ni. Sampai jam 6. Okey, boleh. Tak. Yang tengok tu kan, yang tengok di rumah tu tap-tap lah screen guys. Guys, nanti aku cium. Di studio ni. Thank you August 24. Ya, boleh di KK sudah. Di KK sudah. Sabar Syu. Thank you Kiriba Hibari. Kiriba. Thank you for the rose. Okay, mari kita sketch. Okay. Bila kita buat sketching, first kena ada paksi. Paksi siapa? Siapa dia punya inline? Sabar. pH yang dalam ni kan. Sini volume. Yang dalam ini. Okey. Cuba kamu tengok baca balik soalan. Daripada soalan ini, siapa kamu rasa dia punya analyte? Yang tiada Okey. volume. Yang ada fixed volume adalah analyte. Siapa yang fixed volumenya? Ethanoic kan. Jadi ethanoic acid adalah analyte. Yes. Ingat, yang analyte yang di sini adalah yang fixed volume. Bukan beaker. Conical flask. Sorry Hani, maaf cakap. Maaf. Yang fixed volume. Jadi, okey, kalau saya tanya kamu, dia naik atas kah turun bawah? Dia dari acid, so dia naik. Dia daripada acid kan? Dari acid kan? Maksudnya dari bawah lah kan dia start. Okey, nanti. Sebelum tu kita buat dulu dia punya garis lurus ni.
Garis tengah. Buat garis tengah dulu. Okey, buat garis tengah. Okey. Apa range of pH dia? Dia punya equivalence point. Okey, ini adalah strong acid. Sorry. Ini adalah wasabi. Apa wasabi? Weak acid, strong base. Okey, maksudnya dia adalah 7 to 11. Okey. Maukah dengar tu? Maukah dengar? Kalau mau dengar, tap-tap screen. Di rumah. Mereka tak tahu ni apa wasabi ni. Mari, begini. WhatsApp ni. Okey. Dia begini. Okey. Ini sa, strong acid. Di sini wa, sini wabi. Okey, weak base. Di sini sabi. Gitu. Jadi kalau titration antara strong acid dengan strong acid dengan weak base. Sorry, salah range. Maafkan saya. Salah range. Range-nya 3, 7 dan 11. Okey. Jadi, kalau strong acid dengan weak base, 3, 7. Okey, sawabi. Kalau weak acid dengan strong base, wasabi, 7, 11. Kalau strong acid dengan strong base, sasabi. Sasabi, dia adalah 3, 11. Itu range dia. Boleh? Final touch hari itu saya tertukar. Alah, tertukar ya. Apa? Agus. Apa? Thank you Farid. Ya Farid yang tadi. Sewajibkah letak nombor pH? Contoh HCl pH dia kita tidak tahu. Macam mana tu Agus? Oh. Wajib nanti. Okey. Wajib. Kita tidak kira tapi kita letak begini. Okey, sekarang kita step by step. Kita sudah tahu kan apa dia punya range? 7, 11. Jadi, you buat begini. 7, 11. Okey. Sudah ada range. Okey. Okey, sekali lagi naik bukit atau turun bukit? Okey. Disebabkan yang dalam ni adalah acid tadi, so dia naik bukit. So dari bawah. Okey. Ini tak payah kira lah, unless kau ada kira dalam tu. Okey. And then, of course begini, sambung habis. Okey, and then di tengah-tengah ini akan ada pH. pH berapa ni? More than 7 kan? Itu adalah pH of equivalence point. Boleh guys? Equivalence point. Okey. Okey, volume. Okey, sebelum tu, ini volume siapa yang kita tambah? Siapa yang tidak fix di sini? NaO kan? Kita tulis NaO lah. Volume of NaO. Okey. Japa. So, berapa V-nya di sini? Kita sudah ada kira sebenarnya tadi. At equivalence point ni berapa? Berapa tu? 35 kan? 35. 35 centimeter cube. Boleh? Okey. Sekarang yang ditunggu-tunggu, buffer region. Okey. Okey. Cerita dia awal-awal tadi ada weak acid sejak kan? Weak acid. The moment kamu start tambah ini, maka terbentuklah buffer sudah kan? Sampailah dia di sini dia jadi salt. Lepas tu baru dia jadi neutral salt. Di sini dia sudah endpoint lah. Sebelum endpoint. Jadi buffer tu terbentuk sebelum dia punya endpoint. Kalau selepas endpoint ada apa? Terlebih ini sudah kan? Tinggal yang ini. Any tips to know which one is A, SB, WA, and WB? Oh. Strong acid, weak base, strong base. Macam mana mau tahu? Dia macam mana mau tahu? Macam mana itu tuh strong base, ini tuh Oh. acid. Oh ya, Okay. satu lagi, Adudu bilang bagi tahu bentuk-bentuk titration boleh. Ini yang sebagai So ini adalah kita lab dulu. Okay. So ini adalah buffer region. Kalau 200 boleh. Buffer region. Okay. That's how you sketch.
Either you bulatkan atau you kasih apa ni? You kasih ni. Ulang apa? Oh, okey. Okey, tengok. Ini apa? Cecoh kan? Ini adalah weak acid. Weak acid ini adalah NaOH. NaOH adalah strong base. Boleh? Okey. Macam mana saya tahu dia strong base? Metal dengan OH, strong base. Okey. Ini adalah strong base. Macam mana saya tahu dia weak acid? Dia sebab dia tanya pasal dia punya. Okey, yang strong kan, yang strong. Marilah saya bagi tahu kau yang strong. Ya, marilah sebab ramai datang. Jap, 150 saya kasih tahu. Tips. Strong acid. Okay, let's go 200K. Okey, mari sini. Di nota ini kah? Di WGO kah? Di sini kan nota tu. Saya tak tahu itu lah banyak sangat. I tak tahu saya buat nota tu di mana. Ni perbincangan PSPM. Sekejap. Apa tu? Lecture ke tu? Lecture ni. I like. Yes. Yes. Yeah. Mana ya? Mana tu? Oh ya kah? Okey, mari. Si Gray siapa ni? Trigger. Jangan begitu bah. Trigger. Mana? Bukan di sini Gray. Saya mau tunjuk yang senarai strong acid, strong base tu. Iya, di mana saya tunjuk nota mana tu? 7 point. 7 point tu. Okay. Ni. Ni nah. Guys, ni. Yang strong. Tolong masih Gracie sudah kasih keluar dari bagnya. Ya, thank you. Nggak mau buat. Nggak give up lagi, Pak. Makin mari-mari. Nina. Do you see? Hani, nota mula Hani. Mau kasih tinggi ke cahaya? Nampak, nggak ada nampak saya. Okay. Mari. Okay. Okay. Nina. Ini strong acid. Okay, sebelum tu, saya mau buat pembetulan sikit lah. Hani pinjam pen. Pinjam apa? Pen. Okay. Ini bukan strong base ya. Bukan. MgOH tu. MgOH tu bukan strong base. MgOH tu bukan strong base. Tengok di live. MgOH tu adalah apa? MgOH tu adalah garam. Insoluble salt. Insoluble salt. Jadi untuk lagi senang kerja kamu. Ambil je group 1. Group 1 dengan OH. Itu strong. Ambil, senang kerja. Letak kat graf. Letak kat graf. Uish, banyaknya komen sudah rupanya. Maafkan saya. Ada saya terlepas kah? Maaf, syakap. Okay. So, yang strong acid. Ini strong acid. Strong acid kita ada yang daripada SPM, iaitu HNO3, H2SO4, HCl. Okay, lepas tu kawan-kawan kepada kumpulan yang ni. Cari bini India. Itu kawan-kawannya dengan apa-apa yang ada Nina. Itu semua strong acid. Okay? Itu ya strong acid. Okay. Tapi Felix bukan strong acid ya. HF bukan strong acid. Dia weak acid. Sebab HF dia aja yang bukan strong acid. Ini just strong acid. Tapi sekali lagi, macam mana kau mau tahu dia strong ataupun weak? Senang je daripada soalan. Kalau kau pening. Kalau kau pening tadi, senang je. Mana sudah tadi? Where is it? Mana soalan tu tadi? Nikah. Yang saya buat nota tadi. Mana saya buat nota tadi tu? If given or ask. Nikah. Ni. Kalau dia bagi value ini. Dia bagi value ataupun dia tanya. If given or ask about Ka, Kb, itu adalah tanda-tanda dia weak. Boleh? Itu je. Selesai. Kalau tidak Kb dan K strong lah kan? Iya strong. Kalau tidak bagi. Tapi kalau dia tanya,
weak lah. Macam dalam kes tadi lah. Apa ni? Kedah. Kes Kedah ni apa dia buat? Dia tidak bagi, tapi dia tanya kan. The moment dia tanya pasal KA, itu tanda-tanda dia adalah weak. Thank you for the rose. I stable untuk soalan tadi tu kita tolak dengan nilai mol terkecil. Sebab dia, okay. I stable. It's Ini ICF table. You mean ICF table ya? Oh, thank you for the donut. Tanda-tanda donut masuk. Okay, initial change final. Okay, ini semua tidak bercanggah tau. Ini final sebab ini one way. Kenapa one way? Sebab titration tidak akan reversible. Sebab itu final. Okay, kenapa kita tolak di mol terkecil? Okay, ingat kita tolak mol terkecil bila final salah satu daripada dorang ni akan habis. Siapa yang akan habis? Yang kecil, yang limiting yang akan habis. Boleh? Boleh. Ada lagi soalan? Kalau strong tak perlu, okay. Kalau strong tak perlu, I stable lah cancer. Kalau strong tak perlu I stable. Tapi kalau titration buat I stable lah, ICF table juga. Kalau titration strong dengan strong, Sasabi buat I stable. Cuma dia moto dia dari atas satu dari bawah. Oh, macam moto daripada atas atau daripada bawah? Okay, tengok. First, check dulu siapa yang fix volume. Sekali lagi, siapa fix volume? Siapa fix volume? Acid kan? Sebab dia bilang in a titration this one bla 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 bla. The end point adalah ini. Ini yang ditambah kan? Ini yang ditambah. So kalau kita buat titration, siapa yang ditambah? Coba kita lukis. Tak faham, coba lukis. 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 Okey. Yang kita tambah ke dalam ni adalah NaOH kan? Maksudnya NaOH ni dekat dalam Nina. CCOH dalam conical flask. Okey, di mana kita mau ukur pH? Dalam ni kan? Bukannya dalam uret kan? Ataupun kamu pergi ukur pH dalam uret? Tidak kan? Jangan ya adik ya. Kita ukur pH dalam ni. Saya confused bila masa kita kena buat I stable bila masa tak. Confused. Ni. I stable. Tengok error. Okey. Bila masa dia bilang mungkin kita kena buat table, bila masa kita tak perlu buat table. Oh ya kan ada yang guna Ada. M1. Okey, mari. Kita akan bincang sekarang. Buffer. Okey? Ini baru pengenalan buffer. Mari kita pergi buffer seterusnya. Soalan mana tu ya yang ada buffer begitu? Preparation of buffer. Johor kah? Saya baru mau cakap tapi Pahang kah? Boleh. Oh, itu kah? yang itu tuh tapi Tapi juga ini kan yang ini. Ini yang ini. Kalau Kelantan tu guys dia punya yang kan sketch curve. Okay, this one. Okay, tengok soalan ni sekarang. Negeri 9. Set 1. Okay. Set 1 ya. Negeri 9. Ada soalan. Ya, tanya soalan. Okay, mari kita pergi sini pula. Ya Allah. So, apa case yang kita kasih S untuk equation contoh dia yang ada S dan kadang-kadang 2S? Okay, good. Itulah kita bincang sekarang ni. Itu penutup kita petang ini. Mari. Tap screen sampai 200. Okay. Kita habiskan. Kita habiskan ini dulu. Okay. Tinggal 2 donat guys. Mari. Sekejap. macam boleh di 200. Soalan lagi. Okay. Ada soalan lagi? ICF untuk titration and buffer. Yang lain semua ice macam weak acid or base. Ini mantap. Mari. Sekejap. Okay. Persoalan pertama. ICF, ICE dulu kan? Sekejap. Semua bincang ini dulu. Oh, ini kita buat bukan. Ini lah yang kita bagi kan. Okay. Mari. Sekejap. Okay. Bagi tahu dulu. Bila masa reversible? Bila weak acid, weak base, dan juga KSP. Okay, ataupun insoluble salt. Okay. Macam mana kita mau tahu ada precipitation dia tanya. Itulah itu. Kawan-kawannya lah tu. Okay. Reversible. Okay. Bila masa ICF? Okay. Bila titration? Apa lagi?
buffer action. Buffer action yang kita tambah small amount tu. Add small amount of apa tu? Of acid or base. Or base. Okay. Satu lagi. Yang mana lagi one way? Yang strong lah. Strong acid dengan strong base. Okay, one way. Tapi kalau yang ini, sekejap ah. Kalau yang ini, tak payah buat table. Okay. This one, no need table. Apa dia? Boleh? Okay. Titration tadi, dia boleh lead kepada apa? Kamu tengok dia punya penghujung. Kadang-kadang yang hujung tu adalah sama ada dapat acid, apa? Boleh jadi dia dapat acidic buffer. Betul? Atau boleh jadi basic buffer. Okay. Atau boleh jadi neutral salt. Itulah 3 kemungkinan dia. Okay. Bila masa jadi acidic buffer? Kiralah dulu. Kamu kiralah buat kamu punya tu. Kira ternyata ada campuran antara apa dan apa. Jadilah. Okay. Okay. Boleh kita lanjut? Okay, kita lanjut sekarang ya. Okay. Okay. Okay, apa case ini? Okay. Case ini, dia suruh kira pH untuk solution apabila this bercampur dengan this are mixed. Okay. Tengok dulu, apa ni? Sebelum kita lebih lanjut. Ini apa? Weak base. Ini apa? Salt. Apa itu? Basic buffer. Jadi nombor 1 itu adalah basic buffer. Okey, saya mau tanya. Basic buffer ni, okey. Perlu buat ice table kah? Tak perlu. Ini tidak payah buat ice table. Sebab apa? Dia bukannya titration. Ini sudah terhasil. Already obtained kan dia bilang? Sudah terhasil ni. Okey, jadi terus keluarkan. Kalau basic buffer, maka kita buat terus apa? Eja balik. Eja bukan baca. BALCH. Tiada marka. Dia tak suruh eja pun. Yang penting kau pandai guna. Okey, apa equation yang kita mau pakai? So dia basic buffer, kita buat POH sama dengan PKB plus log concentration of salt kamu adalah NH4Cl. Okey, atau kalau kau tidak mau itu, kita boleh buat NH4 plus pun boleh. Over okey. Alright. Now, tengok ni. Ada perubahan volume. Masa dia prepare buffer ni. Okey. Untuk yang perlu lebih lanjut pasal ini, kamu boleh tengok video preparation of buffer. Ada di YT ya. Preparation of buffer. Di Rumah Merah. 3 ways to prepare buffer. Wow. Mantap. Okey. Jadi untuk case ini kita kena cari bila dia ada perubahan volume, kita kena guna formula apa tadi kawan-kawan? Betul. Kita kena cari berapakah new concentration. Sebab ini adalah volume dengan concentration dia before dia mix, betul? Jadi you kena kira balik berapakah concentration NH4Cl yang baru dan juga berapakah concentration NH3 yang baru. Boleh? Menggunakan formula cepat M1V1 equals to M2V2. Boleh? Boleh. Tengok video ini dekat YT. 3 ways to prepare buffer. Okay. Alright, jadi M1-nya berapa untuk NH4Cl? M1-nya? 0.8. V1-nya?
sebelum campur 800. M2-nya Oh iya. mau cari. V2-nya 200 tambah 800, 1000. Oke, kira M2 please. 0.64. Kalau saya cari mol, lepas itu saya cari molarity, sir. Boleh. Another way adalah cari mol dulu MV per 1000, baru cari molarity yang baru. Pun boleh, tidak ada masalah. Tapi kalau kamu pakai jalan ini terus dapat otomatis 2 marka. Oke? Yang itu pun boleh, cari mol dulu. Oke? Are we good? Yes. Oke. This one M1-nya berapa? Ini molarity. 2.0. V1 ini adalah 200. M2-nya adalah kita mau cari. V2 dia adalah 200 tambah 800. Oke, dapatlah 0.4 molar. Unit insist. Sebab molarity. Ini final answer-nya. Untuk concentration itu sendiri. Ini terus dapat 2 marka. 2 marka gitu. Soalan mana nih? Ini adalah KMNS. Oh, tuh dia ada pula di atas. KMNS question. Thank you. Kita ada misi 6 donat ya guys. Enggak, dia TikTok selalu letak baru. Sebab sudah capai 200k. TikTok ini memang begitu. Mengutuk. Enggak apa, lanjut. Rumah hitam. Rumah apa-apalah. Oke. So POH. Oke, apa dia? POH, PKB. Negative log. KB-nya berapa? Ada dibagi. 1.8 exponent negative 5. This one ya. KB. Plus log. Oke. NH fosil berapa yang new? Nina kan? Sudah. Masukkan 0.64 over 0.4. So, kira balik. Berapakah POH? 4.95. Okay, so pH sama dengan 14 minus 4.95. And the pH should be equal to 0.05. Thank you. Yes, mantap. Jangan bahan jadi suara kami. Markanya di mana? Sekejap, kita tengok markanya dulu. Biar aku kasih Ayu tuh suaraku. Markanya San. Oh, 5 aja. Okay. Maafkan saya. Oh ya, sir. Hana to set. 4 apa? Lompat. Tahu. 1, 2, 3, 4, 5. Iya. Nama-nama. Anu, sir. Per piacere, por favore. Lepas ni requestnya Bugis ya. Si Ros boleh, insyaAllah. Oke. Ini menarik. Lanjut buffer. Allah, sir. Bahasa apa tuh dia bilang? Bahasa apa tuh? Yang mana? Yang tadi kan. Oh, bahasa tadi. 1, 2, 3, 4. Bahasa dia adalah tengo la camisa negra. Matilah. Kami record itu. Isu, tanya corny. Sorry. Car. Oke. Mari. Soalan kedua adalah seleksi warna biru. How? Mari. Soalan kedua adalah seleksi warna biru. How? Kenapa saya dengar macam brand punya anomali? Brandrot. Memang brandrot. Oh my god. Tengok. Oke. Jangan, Mbak. Petang-petang nih kita kena berhibur sedikit. Oke, guys, lanjut. So, bila kita tambah OH minus kan? Oke, saya mau perkenalkan dulu. OH minus. Kita kasih pecah rekod 250. Oke. Kalau sampai 250, 300. Kalau sampai 300, besok malam kita live lagi. Memang akan baik. Oke. Wadidaw, sir. Oke, guys, tengok.
Okey, sekarang ini adalah OH minus aqueous kan? Okey. Kamu kena kenal pasti dulu starring kamu siapa. Okey, siapa starring kamu di sini? Dia adalah ini dia, NH4 plus dengan NH3. Itu dua starring. Okey? Boleh? Itu dua starring kamu. Jadi, mari kita perkenalkan starring-starring kita. Power Rangers Pink ini adalah conjugate acid. Yang ini adalah weak base. Okey. Jadi bila kita tambah OH minus ni siapa? Base kan? Ya. Okey, siapa mau lawan? Okey, kita kasih warna hitam. Siapa mau lawan raksasa hitam ni? Siapa mau lawan raksasa hitam? Ini, siapa mau lawan dia? Oh, conjugate acid lah kan? So, kasih keluar conjugate acid. So, conjugate acid yang akan lawan dia. NH4+. Okay. Oh, one way reversible. Kenapa one way? Sebab dia buffer action. Inilah buffer action namanya. The buffer berlawan dengan raksasa. Okay. Jadi one way. Okay, lepas tu apa dia dapat di sini? Apa? Okay. Ni kasih pecah jadi NH3 dengan H+. Jadi H+ ni akan bergabung dengan OH. Yes. Maka tinggallah NH3 aqueous dan H2O liquid. Okay, that's how dia berlaku. Lepas tu apa kita mau cakap? Jadi maksudnya OH minus will be consumed. Jadi pH will be maintained. Okay? Dah. Tengok markanya. Oh, nah ayatnya. Equation satu marka. Nah, ini kamu jawab tuh yang concentration increases, concentration decreases. Okay. Okay. Ini sudah ada kan? Jadi kita, oh my god. Tak apalah. Jawab je ini. Ya. Begini saja cukuplah. Okay. Jangan hafal skema. Okay. Alright. Okay, that's it. So, adakah kes yang tidak? Okay, mari kita buat. Dorang tanya, macam mana kalau kita tambah H+? When strong acid is added. Tadi ni when strong base is added kan? When strong base is added, ini yang keluar kan? Kalau strong acid yang added, Yang keluarnya dia punya siapa raksasa hitamnya? H+ lah. Okey, siapa yang akan lawan dengan H+? NH3 lah kan, selaku weak base. Keluarkan pesonamu, Power Rangers Pink. Maka terhasillah NH4+ aqueous. Di sini tidak ada tambah air. Selesai kan? minus OH ke OH minus. Dua-dua boleh. Untuk SEM 1 ni, ini boleh. Ini pun boleh. Okay? Satu lagi. Nanti masuk organik lah baru dia akan emphasize. Nak tahu bila nak guna mafasa. Macam mana tahu bila mau guna? MFVA. Oh, itu untuk ano? pH will be maintained. Okay, settle. Sahabat organik, yes. Macam mana tu bila nak guna mavasa? Kita guna mava tu kalau titration. Dia sampai end point. Dia sampai end point macam yang tadi. Mana sudah calon tadi tu ya?
Apa tadi tu? Kedah kah tadi? Kedah kah tadi tu yang ada endpoint tadi? Is it this one? Bukan. Okay, kita mau pergi yang last ni. Kita mau pergi last sudah ni. Ini kah? This one? This one. Ada Rose Blackpink. Sebab dia sampai endpoint. Endpoint. Bila sampai endpoint, kita pakai mava. Alright, thank you. Okay, thank you guys. Okay. Lah, apa lagi? Okay, last. Nina. KSP, yang tadi ada orang tanya, bila masa mau buat ni? Ini set KMNS. Bolehkah? Ya, boleh. Okay. Kita tengok Okay, soalan ni. The molar solubility of PBCl tu adalah ini. Cikgu nak tengok soalan tadi. Yang mana? Yang tadi. Yang soalan mana? Soalan tadi. Jadi Yang tadi. tengok soalan tadi. Soalan tadi ini. Yes. Zoom out begini. Nak screenshot kah? Screenshot. Nak screenshot nah. Screenshot. Nanti kita akan ada dia punya recording. Ini KMNS ya. 1, 2, 3. Sudah. Okay, macam yang Tasha dengan Matno. Okay, dalam kiraan 3, 2, 1. Okay. Dah. Macam jual baju. Sudah terhibur. Dalam kiraan 3, 2, 1. Okay. Lock ya, lock. Apa? Yang Kedah? Oh, yang Kedah. Yang Kedah. Bilang dong. Okay, yang Kedah. Mana Kedah tadi ya? Tadi kita 300. Nah, soalannya. Cas saya pun tinggal 14%. Zoom out. Nah. Nanti mati pun. Okay, 3, 2, 1. Saya nak coin. Nak coin macam mana tu? 300 kes sewajib. Jangan fitnah. 300 sewadidaw. Tapi yang dalam ini dalam dikit saya nampak. Ya. Kamu dengar suara ketawa jalan. Okay guys, boleh? Ni adalah sudah tadi ya. Sudah ya? Yang tadi tu, yang request screenshot tu. Ni ya soalan dia ya. Boleh? Boleh. Okay, kita lanjut ya. Okay, last question. KSP. Wow. Berapa jam kita live hari ni? 2 jam. Almost 2 hours. Campur pagi tadi 2 jam setengah. Mantap kan? Pengsan gue. 3 jam lah kalau campur dari pagi. Wow. Okay. Tengok ni. Mari. Alright, mari kita tengok sini. The molar solubility of PbCl2. Okay, molar solubility adalah S. Yes. Molar. S ataupun X ke apa-apalah huruf yang kau suka. Kalau saya suka pakai S lah. Okay? Kenapa S? Solubility. Sebab syuhada. I suka. Diam. Okay. Calculate the KSP. Dia suruh kira KSP. Okay. Alright. Untuk PbCl2. Macam nak mencabar je soalan ni. Okay, bolehlah. Nak mencabar. Bolehlah. Boleh kita buat ya. Okay, first step untuk soalan macam ni yang melibatkan KSP, kita buat equation. Siapakah garamnya? Obviously kan. Terus saya bilang tidak mencabar. Apalah buat je lah. So, boleh kita tanya soalan ni. Apa soalannya? KSP lagi tinggi dari KSP, precipitate will form ke sir? Yes, betul. Sabar. Tengah buat. Kejap. Adakah soalan begitu? Kemarin kita punya Soalan mana tu? KMKT. KMKT? Okay. tenangin dirimu. Tenangin dirimu sir. Apa? Oh ni sir. Mana? Ini Kelantan. Kelantan KMKT. Yalah, apa namanya tu? Tenangkan dirimu. Tidak keluar. Kenapa tidak keluar? Sir, kenapa ada soalan dia nak KSP tapi skema buat QSP? Iya, aku tanya kau. Okay, mari kita soalan Kelantan. Mana tu? Jangan bikin malu.
Okay. Sudah kita jawab di konsol. Saya Mana? ditanya, Ha. apa soalan dia mau KSP tapi skema dia buat QSP. Soalan mana tuh? Soalan mana tuh? Soalan mana? Bagi tahu. Mana? Kita review. Kita review. Tukang review. Mana KMKT? Bukan mukbang. Mana KMKT? Ini kah? Ini last year punya soalan. Ya, mana? Ya Saya yang Robun. set itu ada, tapi Set itu. Ya Robun. Yang mana? Oh, Kem Jangan sebut. Kem KT and Kem KM. mari. Okay, ini Telegram. Sekejap, KMKT ya? Question. Ke KMS. Tapi dia buat QSP dulu baru jumpa KSP. Hai. KSP selalunya aku. Ya QSP selalu dibagi. Okay. Mari. Teleponku. Ya Robun, ya Robun. Reban bangun. Mukbangan. Ya ada. Kenapa enggak keluar? Tahu. Tapi itu skema. Sebentar lah tu se. dengan jelas. Hah? Tak apalah. Ano. Dia model Cameo. Nina. Ya Robun. Predict whether precipitate will form when 0.13. Aha. Ya Robun. Mari tengok. Tengok tu. Tengok ni. Okay. Okay. First of all, dia tanya pasal precipitation kan? Ini adalah tanda-tanda kamu kena kira Q. Q apa? QSP lah. Okay. Dengar betul-betul. Next, kita ada. Okay. Sekarang ni kita mau kira siapa? Kita mau kira QSP. Siapa insoluble salt kita? PBCL. Bukan PbNO3? Bukan. Bukan HCl? Bukan. Yang mana yang dibagi itu itulah dia punya ni. So, Jangan mengada-ngadakan yang tiada. yes, PB. Okay. Solid aqueous. Solid. One way reversible. Ada KSP kan? Reversible. Lepas tu jadi PB2 plus aqueous Cl minus. Okay, seimbangkan 2Cl minus. Okay. Okay, lepas tu kita pun tulislah ini adalah S, ini adalah 2S. 2S kan? Okay. Alright. Oh, tapi dia ada bagi maklumat kan? Maklumat betul sah. Apa yang guna S? Circle datang daripada sini. Ini datang daripada sini kan? Jadi maksudnya sudah ada dibagi. S-nya sama dengan 0.1 molar. Circle datang daripada sini. Maksud ini sudah ada dibagi 0.6 molar. Jangan pergi darab 2 pula. Jangan. Jangan ya dek ya. Itulah value-nya. Okey. Boleh? Tiada. Sebab apa-apa yang itulah. Sebab ini adalah terhasil daripada ini, bukan daripada situ. Okey? Okay. This concentration adalah datang daripada sini. So ambil dia terus. Okay, sudah mewakili. Boleh? Okay, lanjut. Apa kita kena buat di sini? Kita kena ekspreskan QSP. Kenapa QSP yang kita ekspres bukan KSP? Sebab dia mau persoalkan dia punya precipitation form ke tidak. Jadi QSP. So QSP, concentration of, baru kita tulis Cl minus. Betul? Sorry, PB dulu kan? Maafkan saya. PB2 plus kan dulu? Ya. Okay, lepas tu ada lagi? Tiada? Square. Oh, okay, square. Alright, ini square ya. Kenapa square? Sebab Okay. Ini 2 ya. Okay, lepas tu masukkan value. Okay, biasanya kita masukkan S to S kan? Masanya sudah dibagi kan? Masukkan terus value itu. Ya Robun. Arasa. Arso? Wow. Berapa? 3.6 eksponen negatif tu. Okay, lepas tu bandingkanlah Queen versus King. Siapa besar? QSP. Kalau Q-nya 10 negatif 2, Yep. K-nya 10 negatif 5, siapa besar? Q. Q. 3.
Queen besar. So kan queen besar, dia makan ke mana? Makan ke kiri. So makan ke kiri ke arah sini. Ke arah mana itu? Yes, ke arah sini kan. Jadi Precipitate form. Oke. Ya, mantap. Fomax. 4 markah untuk alamak, mana skemanya nih? Malasnya mau buka. Oke, kita tengok skemanya. Mana dia bagi 4 markah. Yorobun 4 markah. Adakah soalan yang lain? Iya. Sudah, dia ada sudah. Ah, tuh. Masukkan. Yang mencoba besar itu yang itu. Tapi Bisa ya? Kedua. Yang tadi itu esok kah? Yang lebihnya? Besok kita bincang, besok pagi. Oh ya. Oh enggak sekarang. pagi ada Penat gitu. Harus. Mungkin sampai 300 oke kah? Belum sampai kah? 300 sedikit lagi 20k lagi. Alang-alang, Mbak. Oh, dia sudah sampai. Sudah boleh sudah semua cara. Oke. Oke. Boleh guys. Wadidaw kan? Saya habiskan KMNS yang tadi. Oh, ada KMNS yang tadi? Gak ada soalannya kah? Oh, dalam kurios sekali. Curious. Curious. Oh, ini. Oke. Oke, marilah. Oke, 6 markah, mari lanjut. Oke. First, PB CL2 kan? Ya. Solid. One way reversible. Reversible. Kenapa reversible? Ah. PB2 plus aqueous plus 2Cl minus. Lepas tu S to S. Okey. Lepas tu apa? Jadi dia sudah bagi S kan? Ya. S sama dengan 1.44 eksponen negatif 2 kan? Yep. Okey, sudah dia bagi. Dia dikasih equation Okey, terus KSP. kita kira K ke Q di sini? Kenapa kira K? Bukan Q. Dia nak minta precipitate. Dia bukan persoalkan precipitation kan? Kalau dia persoalkan precipitation baru kita buat QK. Ini memang terang-terang calculate KSP. Ya, sekarang dia minta. Lepas tu PB plus concentration PB2 plus concentration CL. concentration Cl minus square. Yes, kasih masuk S Okay, express letak dulu supaya jangan keliru. S dengan darab 2S square. Lepas tu kembangkan. 4S3. Ini akan jadi 4S3. Kasih masuk S. Tap screen. Tinggal 4K. Okay, mari. Mantap. Mantap guys. Jadi 4 darab 1.44 darab 10 kuasa negatif 2. Lepas tu kuasa 3. So berapakah nilai KSP kawan-kawan? 3 point. Cop. Betul kah? Okay, 1.19. 1.19 Okay, minus. unit. Tak payah. Okay. Jadi markanya di mana? Markanya adalah yang ini tadi. Mantap. Yes, wadidaw. Okay. Wadidaw kita. 1 markah, mari. Saya prepare sudah. 1 markah. Kenapa kalau gunanya? 1 markah. 4 markah kah tadi? Ya. I, E, san, se, Oh, jauh. 4. 4 markah. Ada sambungan ke soalan tu? Oh, ada. Calculate the maximum amount of grams PbCl2 will dissolve in this one. Cari apa? Mol dulu. Mol. Okey, macam mana? NNV. Apa dia? NNV. N sama dengan MV. MV over 1000 kan? Yep. Tapi ini tak payah bagi 1000 sebab dia sudah bagi dalam liter. Kau. Dia ada bagi volume. Dia suruh cari gram mass. Jadi cari mol lah dulu. Cari mol PbCl2, okey? Okey, itu caranya. M dia berapa kepekatannya? 0.44
1.44 eksponen negatif 2. Mana saya dapat nih? Cing cing. Ah, itu. Solubility. Volumenya adalah 0.250. Oke, so berapa molnya? 3.6 exponent negative 3. 3.6 Exponent negative 3. ngam-ngam. Negatif 3. Mol, betul? Yep. Oke, dapat mol. Dia suruh cari mass. Jadi macam mana mau cari mass? Darab dengan dia punya molar mass. So mass Solid. maximum mass. Okay, maximum. Kenapa dia kat? Oh, saya mau tanya, kenapa ada perkataan maximum? Sebab dia Ha. Okay, sebab ini adalah insoluble salt. Ya. Okay. Yang kita kira ni adalah the maximum amount sebelum dia mencapai supersaturated solution. Sebab tu dia ada perkataan maximum. Maximum mass dia adalah mol dia 3.6 eksponen negatif 3 darab dengan 7.2 Plus berapa tu ya? 207.2 plus PB berapa PB? 207.2 207.2 tambah 2 darab 35.5. Okey, kejap. Dah muat. 2 darab 35.5. Okey, selesaikan. 1 gram. gram. Hah? Ngam-ngam? 1.00. Ya. Serius? 1.00152. So, Belahang dia tapi kena 2 decimal places je kan? Ya. Tapi sebenarnya dia ada belahang lagi. 1.00 something something. 1.5 tu. Okey. Sebenarnya. Fikir beta. Mantap dah. Tak balik lah kita gerai. Oh. Kan? Besoklah kita bincang. Begini sir. Besok lah. Okay. Alright, thank you so much yang join hari ini. Okay. Dapatkan recording nanti, saya akan upload by malam ni lah. Okay. Thank you. Bye. Mau bagi topi. Ting ting. Oh, bagi topi. Okay, mari. Kalau mau bagi hadiah, mari kita tunjuk muka kita untuk 5 saat terakhir. Ush. Macam mana mau tukar anu? 350. Sempat ni. Gerai. Jangan begitu, Gerai. Okey. Si guys ini tercemar ke dia? Mau topi cowboy ke topi TikTok? Dah kisah. Tiba. Bawa je bagi paper crane tadi. Thank you. Sudah jauh tu. Anu, inilah sah. Asa wadidaw ko no. Wadidaw ya. Kenapa tak keluar? Kecewanya aku. Alah, nak Thank you. Alright, thank you so much 101 orang yang join. So kita akan sambung lagi besok malam. Besok malam ya. Okay. Okay, Jumaat dan Sabtu kita akan live malam ya. Siang-siang kita boleh rest. Bye-bye. Okay, thank you so much. Ya. Bye. Ya. Kenapa? Siapa mau video wadidaw bayar aku RM1?